Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tazakkura wa tazkir wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi lillahi ta'ala. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna fi Ramadan. Yang dimuliakan para pegawai, para sukarelawan Masjid Negeri Sultan Ahmad I Kuantan, tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati Allah sekalian. Pada malam ini kita membicarakan satu tajuk mudah-mudahan bermanfaat, iaitu bagaimana untuk mengubati kesedihan. Beberapa hari yang lepas kita telah dipertontonkan dengan satu keratan video seorang hamba Allah yang sedang mengalami kesedihan luar biasa. Maka bagi menyelesaikan segala kesedihan dan masalah yang beliau hadapi berhubung dengan kes-kesnya dengan sebuah jabatan agama, akhirnya dia mengambil keputusan untuk keluar daripada Islam secara terbuka. Kita berlepas diri malam ini daripada nak menilai ataupun nak menghukum pelakuan tersebut. Malam ini kita cuma nak mengambil pengajaran bagaimanakah Islam mengajar dan membimbing kita kalau kita sedang menghadapi kesedihan. Tidak ada manusia dalam dunia ini yang tak pernah sedih. Selama mana namanya manusia, dalam perjalanan hidupnya biasa dia akan mengalami masa-masa sulit, ups and down. Nabi SAW sendiri menyebutkan inna likulli amalin syiratan wa likulli syiratin fatratan. Nabi sebut bagi setiap amal kita ini dia ada masa dia naik mendadak, semangat sangat. Tetapi pada setiap semangat itu akan memiliki futur. Futur ni artinya masa mengendur dia. Ada hari kita di atas, kemudian dia akan menurun, mengendur dan terus berundur. Ini hadis riwayat Imam Ahmad. Sebab itu jangankan diri kita, iman kita, amalan kita pun kata Nabi, dia ada ups and down. Ada hari kita okey, ada hari kita tidak okey. Innal iman la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu thawbul khalqu. Iman ini dia boleh berubah menjadi lusuh dalam jiwa seorang manusia sebagaimana lusuhnya pakaian. Iman kita ini. Maka kata Nabi, fas'alullah an yujaddid imana fi qulubikum. Sebab itu mu kena sentiasa mohon kepada Allah supaya jangan lusuhkan iman ini. Dia boleh jadi buruk. Artinya ada masa okey, ada masa tidak okey. Baik itulah kita dalam menghadapi suasana ibadat, kadang puas datang ke masjid, banyak SOP, serabut jadi, kena bawa sejadah, ada masa terlupa, patah balik. Ada hari kita hamun, kata orang faham. Jadi masa hamun inilah Sayyidina Ali pernah pesan, inna lil qulubi iqbalan wa idbara. Jiwa manusia ini dia bolak-balik. Sekejap dia duduk di depan, sekejap dia duduk di belakang. Ada masa di bawah, ada masa di atas. Maka kata Sayyidina Ali, fa iza aqbalat fakhdhiha bil azimati wal ibadah. Maka ketika jiwa engkau sedang di hadapan, iman tengah tip-top, meta penuh, ambil peluang, buat sungguh-sungguh ibadat. Sebab nanti bila sampai masa kepuasan, wa iza adbarat faqtasiru biha 'alal faraid. Nanti bila sampai masa titik jenuh, jiwa dah letih, kita menurun, maka ketika itu maintainlah, jaga yang fardu saja.
Sebab itu tuan-tuan, kesedihan ini pakaian kehidupan. Tiap kesedihan biasanya akan diiringi dan bersulamkan air mata, dan ini adalah sunnatullah. Manusia dan air mata tidak dapat berpisah. Tangisan dan air mata adalah permulaan dan penutupan hidup kita. Kita lahir dengan air mata, kita tutup mata nanti pun akan ada air mata. Manusia dalam kajian sains, dia menghasilkan 10 ounce air mata setiap hari, dan dalam setahun kita menghasilkan 30 galen air mata, besar akuarium tu lebih kurang. Orang perempuan memiliki jumlah air mata yang lebih banyak pada orang lelaki, sebab orang perempuan menangis rata-rata 5.3 kali sebulan. Laki-laki lebih kurang dalam 1.3 kali sebulan saja. Maknanya orang lelaki kalau banyak menangis, berhentilah jadi lelaki, jadi orang perempuan saja, menangis semua. Dan ada satu kajian tentang tangisan seorang wanita sejak lahir, seorang perempuan sampai umur dia 78 tahun, wanita menangis total 12,000 jam. Maknanya setahun 4 bulan dalam hidupnya hanya diisi dengan menangis. Ketika memasuki usia remaja, seorang perempuan akan menangis kira-kira 2 jam dalam seminggu. Dan ada kajian pernah dibuat mengapa manusia menangis. Dia ada skala umur. Umur 0 sampai 1 tahun biasa menangis sebab apa? Lapar, tak selesa, sakit, ataupun satu bentuk dia nak communicate dengan maknya, misalnya dia mengantuk ke apa, dia menangislah budak. Umur start lahir sampai setahun. Dan kajian menunjukkan budak umur 0 sampai setahun ini dia nangis 3 jam sehari. Umur 1 sampai 3 tahun dia menangis apa sebab? Pertama, nangis disebabkan benda-benda bersifat cari penyakit. Awak cari penyakit, panjat habis lemari jatuh ke debuk, nangis, dia banyak cari penyakit. Ataupun dia nak sesuatu, nak lollipop, gigi dah tak ada dah atas bawah, nak lollipop lagi, nangis tak dapat. Umur 4 sampai 12 tahun, apa sebab menangis? Bergaduh dengan kawan, ejek mengejek, khabar orang ni, nak kau orang ni kahwin dengan orang ni, sakit, penat, begitulah. Umur 13 sampai 18 tahun, manusia menangis kerana masalah hormon, kerana berkelahi, kerana terpinggir, kerana rasa tak dihargai, rasa kurang sempurna, dan biasanya menangis 2 jam seminggu. Umur 19 sampai 25 tahun, dia menangis kerana apa? Sebab menonton filem sedih, ataupun kerana dipinggirkan, atau kerana kehilangan orang tersayang. Orang umur 26 tahun ke atas juga menangis. Apa sebab utamanya? Kerana pasangan, kehilangan orang dikasihi, mendengar khabar buruk, dan bagai-bagai lagi. Artinya air mata, tangisan, kesedihan itu sunnatullah. Menangislah sebelum menangis itu dilarang. Menangislah, tak ada larangan pun untuk menangis. Bahkan kalau kita nak mencari contoh terbaik malam ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang manusia biasa yang bukan biasa-biasa, Nabi juga mengalami apa perasaan yang dialami oleh manusia lain. Nabi pun ada gembira, Nabi pun ada sedih, riang, susah hati, sehat, sakit, hidup, mati. Nabi sama seperti kita dari sudut biologi. Dan ada masanya dan ada ketikanya Nabi mengalami kesedihan, dan kesedihan yang Nabi alami itu kadang-kadang sampai mengalirkan air mata. Nabi sendiri mengalirkan air mata dalam banyak peristiwa. Tapi bagaimana Nabi kontrol kesedihan dia? Apa contoh kesedihan, tangisan yang pernah dialami oleh Nabi? Pertama, Nabi SAW pernah diuji bila wahyu terputus. Wahyu putus. Bayangkanlah Nabi hari-hari dapat wahyu, tiba-tiba wahyu terputus, tak ada khabar berita, Jibril tak datang. Bayangkan kita punya telefon daripada pagi sampai sekarang tak ada WhatsApp masuk satu pun. Apa perasaan tuan-tuan? Sudah. Apa tak masuk WhatsApp hari ni? Kena rimuh ke aku hari ni? Semua geruk rimuh ke? Kita jadi heran. Ke lain tak ada? Itu baru tak ada lain daripada pagi sampai maghrib. Nabi berapa lama wahyu terputus? Ini panjang ulama membahaskan. Kata Al-Buti 6 bulan wahyu tidak turun. Dalam riwayat mursal daripada Sya'bi 3 tahun wahyu putus.
Ada yang kata 2 tahun setengah. Ini riwayat Imam Suhaili. Ibn Katsir dalam kitab Al-Bidayah mengatakan 2 tahun putus wahyu, tak turun apa-apa maklumat. Kalau Hafiz Ibn Hajar dia mengatakan beberapa hari saja. Tapi utama para ulama mengatakan dalam sebulan, lebih kurang begitu. Tapi kalau Al-Buti mengatakan 6 bulan. Dan Nabi ni bila tak turun wahyu, dia sedih. Apa sebab? Kerana dia rasa tak disayangi, rasa tak, Allah tak percaya dah ke dia. Dia rasa Jibril tak datang dah, tak sudi. Dalam bahasa mudah, rasa terpinggir. Dan itulah yang dihadapi oleh saudara kita itu. Dia rasa hidupnya terpinggir, tertekan, tak disayangi, orang kutuk, macam-macam. Nabi SAW sendiri ketika fatral wahyu itu, wa fatral wahyu fatratan hatta khazinan Nabi, kata para sahabat, Nabi itu putus wahyu itu dan Nabi begitu sedih sehingga kan khuznan ghada minhu miraran kay yataradda min ru'usi syawahikil jibal. Dalam hadis Bukhari sebut sampai Nabi bila dia pandang pada gunung, dia rasa, aku rasa nak naik je gunung tu, jatuh mati lah, lagi senang. Sampai begitu. Begitu Nabi sedih sangat. Dah lah sedih, nganjing pula dia orang musyrikin. Orang musyrikin kurang ajar. Bila dia tengok Nabi lama tak dapat surah baru, ayat baru, nganjing selalu. Ada satu riwayat daripada Jundub bin Abdullah bin Sufyan Al-Bajali radhiyallahu anhu, ihtabasa Jibril alaihi salam ala Nabi faqalat imra'atun min Quraisyin abta'a alaihi syaitanuhu. Jibril tidak datang jumpa dengan Nabi seperti biasa. Lalu ada satu orang wanita Quraisy, dia nganjing pada Nabi, abta'a alaihi syaitanuhu, lambat setan awak turun kali ni. Dia panggil Jibril itu setan, punya kurang ajar. Malu Nabi, dia adalah baru-baru jadi Nabi, wahyu pula tak ada SOP, nak macam mana, tak ada garis panduan, tak ada apa yang nak disampaikan. Orang menganjing siang malam, sehingga kan ada satu riwayat yang lain, ishtaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falam yaqum lailataini aw thalatha faja'at imra'atun faqalat ya Muhammad inni la arju an yakuna syaitanuka qad tarakaka. Nabi mengeluh, Nabi sedih, tertekan kerana tidak dapat wahyu, sehingga Nabi tak keluar rumah. Berapa lama? 2 atau 3 hari jugalah berkurung, tak keluar. Bila Nabi keluar, adalah orang-orang makcik-makcik bawang ni lalu terus menganjing, Muhammad, aku harap sangatlah engkau punya setan tak datanglah lepas pada ni. Dia kata depan-depan Nabi. Maka tuan-tuan sekalian, dalam suasana penuh kesedihan itu, bagaimanakah Nabi menghadapi kesabaran? Dalam keadaan sabar dan sabar itu, lalu kata para ulama, fanazalat wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, sampai habis ayat. Disebabkan peristiwa itulah turunnya ad-duha. Kepada tuan-tuan puan-puan yang sedang bersedih sekarang ini, salah satu ubat kesedihan paling mujarab, balik nanti bacalah surah Duha. Bukan sekadar baca, tuan-tuan read between the lines, perhatikan, tadabbur, renung satu-satu ayatnya. Wadduha ni kata ulama adalah ayat yang Allah berbicara pada Nabi ketika dia sedang down ketika itu. Cuba kita perhatikan apa ayatnya. Ini kalau kita hayati boleh menangis sebenarnya. Allah Ta'ala sebut wadduha, demi waktu matahari tingginya segala. Apa Allah Ta'ala nak beritahu? Wahai orang yang sedang bersedih, janganlah duduk dalam rumah terperak begitu. Keluarlah, perhatikan alam. Tengok matahari sedang naik, ada sinar, ada cahaya, ada harapan. Yang kena selubung bawah selimut tu apa?
buatlah TikTok cakap seorang-seorang jadi gila esok. Keluar tengok matahari, lihat burung-burung yang berterbangan. Tapi jangan tengah hari terik pukul 12 Riau terbakar, bapak panas kan, dia tak suai. Duha, waktu paling sedap sekali. Nak pergi teluk Cepedak waktu duha. Wadduha walaili idza saja, demi malam yang ketika itu sudah sunyi. Sebab Allah tahu orang tengah sedih ni, malam tak boleh tidur, sedih semua, mana tidur, tidur tak lena. Keluar tengok malam, bintang, bulan, aku cipta lawa-lawa. Walaili idza saja, demi malam bila tengah sunyi. Saja, sajak dengan saja dekat-dekat saja bunyi. Patut kena baca banyak sikit ayat ni. Saja sunyi. Ma waddaka rabbuka wa ma qala. Hak ni kalau kita hayati kita boleh nangis. Allah Ta'ala sebut, aku takkan tinggalkan engkau dan aku takkan benci pada engkau. Itu Allah janji. Tuan-tuan, Allah Ta'ala ni dia sayang kita kalau mak bapak kita. Percayalah, mak bapak sayang anak macam mana pun, ada hari dia hamun, dia halaunya balik asrama semua. Engkau orang ni bila nak buka sekolah? Hamun betul aku menengok engkau orang duduk rumah dah setahun tak sekolah. Berambulah balik asrama, bila nak buka sekolah? Mak tu. Tapi Allah Ta'ala jahat macam mana pun kita, tak pernah dia sekat rezeki kita. Allah Ta'ala sebut, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, aku takkan tinggalkan engkau dan aku tidak pernah benci kepada engkau. Baik tu orang yang sedih kalau baca benda ni, walaupun dia bersendirian dalam dunia, semua orang ngutuk membenci dia, jangan bersedih. Allah sayang lagi awak. Allah sayang lagi awak. Tuhan sambung lagi, walal akhiratu khairul laka minal ula, sesungguhnya yang akhir itu lebih baik daripada yang mula. Permulaan starting tak apalah, kadang-kadang waktu berlepas daripada berlari, lumba lari tu ada masa lambat sikit dia punya pelepasan, terhegeh-hegeh. Yang penting ending itu Tuhan akan bantu. Dalam setengah riwayat yang lain, dunia ni tak payahlah menggunsing, akhirat itu lebih lagi utama, aku sediakan. Sebab itu kepada orang yang tengah sedih, lantas nak mengambil keputusan, nak buang agama, buang macam-macam, jangan. Fikir akhirat. Agama ni untuk akhirat, untuk kesenangan kita. Ada satu hadis bitaqah, hadis yang sangat masyhur. Nabi menceritakan, innallaha sayukhlisu rajulan min ummati ala ru'usil khalaiq yaumal qiyamah. Nabi cerita Allah Ta'ala nanti dia akan titahkan satu orang laki-laki daripada umatku datang jumpa dengan dia, dan Allah panggil malaikat, Allah bentangkan di hadapan laki-laki ini 99 gulung dosa. Macam kapek gulung tu, 99 gulung. Dan satu gulung kapek itu, kata Nabi, semua tu rekod dosa dia, panjangnya sejauh mata memandang. Bila dah sampai begitu, Allah Ta'ala ni maha adil. Bila orang ni diletakkan 99 gulung, sijillat kullu sijillin mathlu madil basar, thumma yakul atunkiru min hadha syai'in azalamaka katabatil hafizun fayaqul la ya Rab. Allah Ta'ala tanya, Mamat, 99 gulung ni semua dosa awak tahu? Tahu. Awak ada bantahan? Kok nak kata malaikat kawan dulu saja nak ngenat awak, nak sabotaj ke apa-apa ke? Ada bantahan? Orang ni jawab, la ya Rab. Dok, memang 99 gulung tu saya punya belaka. Fayaqulu afalaka uzrun. Allah tanya lagi, awak ni dosa 99 gulung, awak memang tak pernah buat baik masa hidup dulu?
atas dunia dulu memang tak ada buat baik, pergi masjid dok benda pun dok. Fayaqul la ya Rabb, tak ada nak buat baik. Fayaqulu bala inna laka indana hasanatan fa innahu la zulma alaikal yaum. Kata Allah Ta'ala, sebenarnya ada satu kebaikan yang kamu buat tapi kamu tak perasan. Orang ni pula pelik, kebaikan benda tak ada. Saya berjimba siang malam, cocok bintang, clubbing, ngarut hidup. Fatakhruju bitaqah fiha ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abdu wa rasuluh. Lantas Allah titahkan malaikat keluarkan satu bitaqah. Ni hadis bitaqah dia panggil. Bitaqah ni macam kad matrik lah kalau kita sekarang, ID card. Malaikat keluarkan kad mamat ni. Pada kad itu tertulis ID Islam kita, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abdu wa rasuluh. Fayaqul ahdir waznaka. Allah Ta'ala kata, ambil timbang neraca itu, letakkan di depan. Kemudian diletakkan kad yang tulis la ilaha illallah pada satu timbang, dan dosa 99 gulung kapek satu timbang. Ternyata kad yang tertulis la ilaha illallah memberatkan timbangan. Qala fatud'u sijillatu fi kiffatin wal bitaqa fi kiffatin fatashatis sijillatu wa thaqalat bitaqah. Dan Nabi sebut kalimat la ilaha illallah itu telah memberatkan timbangan orang ini dan selamat dia. Sebab itu bukanlah kita nak galakkan orang jadi jahat, tidak, tetapi la ilaha illallah janganlah buang, modal besar. Allah sayang kita kalau kita ada kalimat la ilaha illallah. Ada satu riwayat hampir senada dengan hadis bitaqah, hadis daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Nabi bercerita ketika Nabi Musa berdialog dengan Allah Ta'ala, qala Musa ya Rabb allimni syai'an azkuruka wa ad'uka bihi. Ya Allah, ajar saya satu doa atau satu zikir yang kalau saya dapat, saya akan sentiasa amalkan dan dapat ingat padamu ya Allah. Maka Allah Ta'ala pun mengajarkan, qala ya Musa qul la ilaha illallah. Mu jangan pening-pening, baca sajalah la ilaha illallah, amalkan. Nabi Musa berkerut agaknya muka, ya Rabb kullu ibadika yaquluna hadha. Ya Allah, itu la ilaha illallah itu standard orang biasa pun dapat, bagilah saya zikir hok rare sikit yang lain daripada orang. Ini orang biasa membaca. Maka apa Allah Ta'ala menyebutkan, lau anna samawati sab'i wa amiruhunna ghairi wal ardina sab'i fi kiffatin wa la ilaha illallah fi kiffatin malat bihin la ilaha illallah. Kata Allah, hei Musa, seandainya 7 petala langit dan 7 petala bumi dan seluruh penghuninya diletakkan pada satu timbangan, dan sebelah timbangan lagi diletakkan kalimat la ilaha illallah, nescaya kalimat ini lebih berat daripada 7 petala langit dan 7 petala bumi. Besarnya kalimat la ilaha illallah. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat itu lebih utama daripada masalah kita di dunia ini. Jagalah la ilaha illallah. Baik itu Nabi sampai berjanji, yakhruju minan nar man kana fi qalbihi mithqalu zarratin minal iman. Allah janji akan keluarkan daripada neraka orang hak dalam hati masih ada sebesar zarah la ilaha illallah. Besar zarah, bukan kuat zikir pun, dia masih lagi ada kepercayaan bahawa Tuhan sebenar adalah Allah. Masalah dia jahat, dia minum, dia perempuan, dia berjudi, dia apa, itu Allah akan barbecuekan dia dalam neraka, degil, rotan, itu akan dibuatkan. Tapi sebab dia mengaku la ilaha illallah, Allah tetap muliakan. Kemudian Allah sambung lagi dalam Ad-Duha, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, dan nanti Allah akan beri kurnianya kepada kamu, fatarda, nanti mu akan suka. Allah bercakap dengan kita,
Mu sabar, aku sayangmu, aku jaga kamu, mu ingat akhirat lebih utama, nanti aku anugerahkan pada kamu. Anugerahkan apa? Rahmat, kasih sayang, cinta. Ini semua payah nak dapat. Alam yajidka yatiman fa'awa. Tidakkah kau melihat bagaimana anak yatim yang tidak ada mak bapak aku boleh jaga daripada kecil sampai besar? Engkau ada mak ayah, lagilah senang nak dijaga, masih boleh bersyukur ada orang tua. Wa wajadaka dhalam fahada. Aku mendapati kau dulunya bingung, kebingungan, dan aku berikan petunjuk pada engkau. Wa wajadaka ailan fa'aghna. Aku dapati kau dulu serba kekurangan, duit tak ada, kerja tak ada, apa tak ada, SAP, bukan pangkat 3, SAP. Tapi fa'aghna, aku beri kau kecukupan. Tak cukup, memang tak cukup, tapi aku berikan juga. Fa'ammal yatima fala taqhar. Pandanglah pada anak-anak yatim, mereka lebih susah pada kamu. Walaupun duit tinggalan mak ayahnya banyak, tapi kasih sayang tak ada. Jadi kalau kau berjumpa dengan anak yatim, fala taqhar, jangan kasar sangat dengan dia orang. Wa amma sa'ila fala tanhar, dengan orang susah, orang mengemeh, jangan kamu caci maki, herdik dia. Allah pujuk balik. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Nanti aku dah beri nikmat pada engkau, jangan lupa syukur, sebut-sebutkan, tunjuk-tunjukkan. Tuan-tuan puan-puan, inilah surah Ad-Duha, dialog Allah dengan hambanya yang sedang kesedihan. Balik hayati, bacalah. Inilah dialog Allah Ta'ala dengan mana-mana orang yang sedang bersedih. Sebab ayat ini pun turun untuk mengubat kesedihan Nabi SAW yang ketika itu duka cita kerana wahyu tak turun berbulan-bulan. Yang ini kesedihan yang pertama. Kesedihan yang kedua yang pernah dialami oleh Nabi SAW, yang kalau kita baca sejarah dan sirahnya juga mampu menitiskan air mata kita, ialah tatkala Nabi menerima berita kematian puteranya yang paling dia sayangi, yang namanya Ibrahim. Nabi ni tuan-tuan, ialah kita di sini ramai yang ada anak-anak. Nabi dia kahwin, anaknya ada 7, tapi majoriti anaknya perempuan. Dia ada anak laki-laki, anak Nabi 7 orang. Pertama Zainab, yang kedua Kasim. Kasim ni meninggal kecil, anak dengan Khadijah. Anak ketiga Ruqayyah. Anak keempat Ummu Kalsum, perempuan semua. Anak kelima Fatimah. Anak yang keenam Abdullah, meninggal kecil juga. Lepas tu meninggallah Khadijah. Nabi kahwin. Isteri yang terakhir Maria, orang Mesir, Maria Al-Qibtiyah radhiyallahu anha, dapatlah 1 orang anak. Dan anak yang dia dapat pula anak laki-laki, anak bongsu. Punyalah Nabi gembira sampai Nabi memberitahu kepada para sahabat. Nabi buat announcement, wulida lil lailata ghulamun fasamaituhu bi ismi abi Ibrahim. Nabi buat announcement, malam tadi aku dianugerahkan seorang putera, anak laki-laki, dan aku menamakannya dengan nama nenek moyang aku, iaitu Ibrahim, kata Nabi. Ini hadis riwayat Imam Muslim. Dan Nabi nak anak dia merasa macam mana pengalaman dia. Dia masa kecil, maknya Siti Aminah menghantar pergi menyusu dengan orang kampung. Jadi dia pun nak anaknya merasai pengalaman itu. Dia hantar anaknya cari ibu susuan di kampung. Nabi serahkan anak andanya Ibrahim kepada seorang ibu susuan nama Ummu Saif Khawlah binti Al-Munzir Al-Ansariyah radhiyallahu anha. Ummu Saif ni suami dia nama Abu Saif, dia tukang besi, memang pandai besi. Rumah mereka lebih kurang dalam, kalau jalan kaki setengah jam lah daripada rumah Nabi di Masjid Nabawi itu, satu kawasan nama Awali.
di Madinah, masih ada tempat tu, Awali di Madinah Al-Munawwarah. Dan sahabat sendiri tengok Nabi memang sayang sangat pada anaknya Ibrahim ini. Bahkan kalau ada masanya Nabi teringat pada anaknya, sebab anaknya duduk dengan ibu susuan, Nabi akan sanggup berjalan jauh pergi ke Awali semata-mata nak cium anak dia. Tuan-tuan yang ada anak cucu boleh bayarlah rindu anak, sayang. Awal ini lebih kurang setengah jam jugalah kalau berjalan kaki, sekarang dah kereta dekat sajalah. Dia Awali ni dia lepas daripada kawasan Universiti Madinah itu. Kata Anas bin Malik, ma ra'aitu ahadan kana arhama bil iyali min Rasulillah. Aku tak pernah tengok orang yang lebih sayang budak-budak berbanding dengan Rasulullah. Nabi sangat sayang budak-budak, maka kalau dia punya anak lagilah luar biasa manja sayangnya. Kana Ibrahim mustardi'an lahu fi awalil Madinah, fakana yantaliqu wa nahnu ma'ahu fayadkhulul bait wa annahu la yudkhanu wa kana dhi'ruhu qaina. Nabi punya anak menyusu dengan orang di Awali, maka ada hari Nabi beritahu kepada Anas bin Malik, rindu pula ke anak kecil ni. Nabi pun pergi. Kata Anas, Nabi masuk ke rumah, kadang rumah ibu susuannya ni penuh dengan asap, sebab sebelah tu bengkel dia buat besi, asap tu masuk, pedih-pedih mata. Ni Anas bin Malik cerita. Dan dia masuk ke dalam tu, Nabi cium anak dia, Nabi pun tinggal. Fayakhudhuhu fayuqabbiluhu summa yarja'. Dia pergi dukung anak dia, cium, dan Nabi pun berlalu. Hadis riwayat Imam Muslim. Tapi sayang, kegembiraan dan kebahagiaan ini berlangsung tidak lama. Sebab Ibrahim radhiyallahu anhu, dia meninggal usianya baru khilaf ulama antara 16 hingga 17 bulan, setahun lebih, hampir 2 tahun. Dia sakit, dan hadis-hadis tentang dia meninggal ni begitu menyedihkan. Kata Anas bin Malik, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala ala ibnihi Ibrahim wa huwa yajudu bi nafsihi faja'alat aynan Rasulillah tazrifani. Ada orang berlari jumpa Nabi, ya Rasulullah, anak anda dah lain macam dah, tak macam biasa dah, dia dah sakaratul maut. Bayangkan anak cucu kita umur setahun lebih sedang nazak. Nabi ni berlari ni pergi ke rumah ibu susuan, dia tengok anaknya sedang nazak sakaratul maut, bergerak-gerak kaki dan badannya kerana nak keluar roh. Faja'alat ainan Rasulillah tazrifan. Sahabat tengok Nabi mengalir air mata, meleleh air mata. Faqala lahu Abdurrahman bin Auf, wa anta ya Rasulullah. Tuan pun menangis juga ya Rasul. Ya bani Auf, innaha rahmah. Ini air mata kasih sayang, ini kasih sayang seorang ayah. Thumma taba'aha bi ukhra faqala innal aina tadma wa qalbu yakhzan wa la naqulu ila ma yardi rabbana wa inna la firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Kemudian Nabi pun dalam keadaan air mata masih mengalir, dia pegang anaknya yang dah sejuk, dah keras, dah meninggal ini. Dia pun mengata, dia bercakap dengan anaknya, wahai anak anda kesayangan, mata abah menangis, hati abah bersedih, tapi tidak adalah ucapan kecuali abah redha pemergian anak anda, dan kami sangat sedih berpisah denganmu wahai Ibrahim. Hadis Bukhari. Nabi menangis, dan Nabi pun mengatakan, inna Ibrahim ibni wa innahu mata fi sadyi wa inna lahu lazi'raini tukammilani ridha'ahu fil jannah. Dalam menangis Nabi sebut, anak endaku Ibrahim ini meninggal dalam keadaan sedang menyusu, maka nanti dia di surga Allah sediakan untuk dia 2 ibu susuan untuk menggantikan dan menyempurnakan tempoh penyusuan 2 tahunnya. Hadis riwayat Imam Muslim. Maka tuan-tuan, kita yang mendengar ni pun boleh merasai bagaimana sedihnya Nabi dalam kehidupan dia. Tetapi pernahkah Nabi SAW membuat sebarang tindakan dan keputusan dalam hidup yang menyalahkan Tuhan? Tak pernah. Boleh je dia kata, ya Allah, aku dah lah jadi Nabi, buat kerja agama, anak aku 7 orang, 6 orang mati,
hak ni hak kecil lah, mati juga. Apa salah ra'i lah sikit, ya Allah, aku letak jawatan malas jadi nabi, tak ada benda dapat, boleh. Tapi dok, redha, sabar. Sabar itu subur. Enggak sabar masuk kubur, banyak akan bersabar. Wahai segala sahabat handai, jangan bersedih jadikan perangai, aib dan malu jangan tergadai, supaya hidup rukun dan damai. Wahai segala handai dan taulan, jauhkan bersedih jadi kelakuan, jangan diturut hasutan syaitan, supaya hidup dapat keberkatan. Wahai segala kaum kerabat, bersedih jangan jadikan sifat, aib dan malu ditutup rapat, supaya hidup mendapat berkat. Jangan bersedih kerana walau satu dunia tak suka pada kita, Allah Ta'ala berjanji dalam surah Ad-Duha, I tetap love you forever and ever. Sampai bila-bila aku tetap cinta kepadamu wahai manusia, selama mu ada la ilaha illallah. Banyak nak diterangkan tapi masa tak mengizinkan. InsyaAllah minggu hadapan kita ada ceramah pra Isra' wal Mi'raj. Hari Khamis kita ada sambutan. Hari Rabu kita akan ceritakan antara punca Isra' wal Mi'raj adalah kerana Nabi dilanda Amul Khuznun, tahun duka cita. Jadi kita bawa perbahasan ini sambungannya pada minggu hadapan insya-Allah. Sekadar itu kita tutup pertemuan ini dengan sedikit doa, moga majlis diberkati ilahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma arzuq balanana Pahang Darul Ma'mur khasatan wa sairul biladil muslimin amatan as-sakha wan nama war rakha wa fadhha bihifzika min kulli makruh ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam wa na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ya kafi ya syafi ya wafi ya hamid ya majid, idfa'na kulli ta'bin syadid waqfina minal hadi wal hadid wal maradi syadid wakshif anna minal bala'i ma la yakshifuhu ghairuka. Allahumma inna nastaghfiruka innaka kunta ghaffara. Tahassanna bizil izzati wa i'tasamna bi rabbil malakut wa tawakkalna 'alal hayyil ladzi la yamut. Allahumma asrif an wilayah Pahang Darul Ma'mur wa Malaysia wa sairil biladil muslimina hadzal waba wa qina syarrid da wa najjina min jami'in anwa'il bala bi lutfika ya latif innaka ala kulli syai'in qadir. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.